Selamat datang di Kisah di Sebalik Suara. Segala kisah dan info yang dipaparkan di sini dikumpulkan dari berbagai-bagai sumber. Korang jangan lupa tekan subscribe dan tekan like di bawah tau. Terima kasih. Tahniah diucapkan kepada pelakon Ira Hazali 20 yang telah pun selamat menjadi isteri kepada penjaga gol skuad bola sepak kebangsaan Muhammad Haziq Nazli pada 1 November 2019 jam 9.35 malam. Ira ataupun nama sebenarnya Hazirah Kasdina Hazali dinikahkan oleh bapanya Hazali Ramli dan disaksikan Abdul Jamil Jaafar mendaftar bahagian perkahwinan dan pembangunan keluarga Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan. Ira menerima mas kahwin sebanyak RM3,001 berserta 9 dulang hantaran daripada pihak lelaki. Bagi pihak perempuan pula menyerahkan 11 dulang dan jumlah wang hantaran pula dirahsiakan. Majlis itu hanya dihadiri oleh keluarga dan kenalan terdekat kedua-dua belah pihak. Ira dan Haziq tampil mengenakan busana berwarna putih. Kata Ira, baju pernikahannya itu merupakan hasil sentuhan ibu tercinta, Kuzi Johari. Majlis resepsi akan diadakan pada hari Ahad ini di Damansara Perdana. Terdahulu, Ira Hazali mengikat tali pertunangan dengan Haziq pada 1 Disember 2018 yang lalu. Semoga rumah tangga Ira Hazali dan Haziq berpanjangan sehingga ke jannah. Amin.